Mulai April 2024, KWSP akan melaksanakan akaun 3 sebagai akaun simpanan khas untuk keperluan kecemasan. Akaun ini adalah akaun fleksibel yang membolehkan ahli KWSP mengeluarkan simpanan mereka pada bila-bila masa. Manakala perbelanjaan perlindungan sosial, tidak termasuk penjagaan kesihatan, berada pada 2.3% daripada keluaran dalam negara kasar, atau KDNK, di bawah purata Asia Pasifik sebanyak 7.5% daripada KDNK, katanya. Timbalan Menteri Kewangan, Datuk Seri Ahmad Maslan berkata, butiran akaun fleksibel KWSP akan dijelaskan selepas pengumuman dividen KWSP pada Februari tahun depan. Beliau mengalu-alukan pandangan organisasi yang berminat dan menghargai usaha mereka untuk menyampaikannya. Katanya, pandangan itu penting bagi memastikan keputusan yang dibuat adalah adil dan berkesan. Sebanyak RM145 bilion simpanan ahli KWSP telah dikeluarkan melalui 4 pengeluaran semasa COVID-19. Kerajaan memutuskan untuk tidak membenarkan rakyat mengeluarkan apa-apa lagi selepas itu. Rakyat terus menuntut hak mereka untuk mengeluarkan tetapi kerajaan tidak mengubah pendirian walaupun mendapat tekanan daripada pelbagai pihak. Kami memperkenalkan formula baru yang kami panggil akaun fleksibel KWSP, akaun ketiga. Formula ini direka untuk memberi anda lebih banyak pilihan dalam menguruskan simpanan anda tanpa menjejaskan pendapatan anda. Kami akan melaksanakan formula ini dengan langkah yang sesuai dan berhati-hati. Apa maksud darurat itu? Ia akan diperincikan kemudian, katanya kepada pemberita. Ahmad Maslan, dalam ucapan rasminya, menekankan bahawa wabak itu telah menunjukkan kepentingan sistem perlindungan sosial yang kukuh untuk komuniti yang boleh menghadapi cabaran. Katanya, kerajaan perlu mengambil langkah untuk memastikan sistem ini dapat dibangunkan dan diperkasakan. Terdapat banyak perkara yang perlu dilakukan oleh negara ASEAN dalam menyediakan perlindungan sosial yang berkesan untuk rakyat mereka. Ini menunjukkan bahawa terdapat ruang untuk meningkatkan kualiti dan liputan perlindungan sosial di rantau ini. Negara-negara ASEAN perlu bekerjasama dan berkongsi pengalaman dan amalan terbaik dalam bidang ini. Perlindungan sosial yang berkesan untuk penduduk di Asia Tenggara masih rendah, hanya 33% berbanding 47% di seluruh dunia. Ini menunjukkan bahawa terdapat keperluan untuk meningkatkan akses dan kualiti perlindungan sosial di rantau ini.